Kawan, hari ni kat projek nenek ayah. Pastu depan ayah ni adalah pokok limau bali. Tapi ni kecil lagi lah, dia boleh membesar lagi. Ni dia pokok tu. Kalau kau nak tahu tak, ada satu buah limau ni. Pelik sangat dia punya tu kat ni. Pelik. Dia macam love, tapi macam bukan love. Macam ni lah, pelik ke mana. Ni pokok limau bali, pokok kelapa sawit. Limau bali ni bagi sedap makan macam tu je lah. Tapi ada orang kata limau bali ni pahit. Siapa kata macam tu lemah. Lemah, tak reci makan limau bali. Limau bali. Sebenarnya ada juga orang buat jus limau bali. Tapi tak pernah try lagi lah. Buat bagi ayah, limau bali ni sedap untuk dimakan sahaja. Macam tapak tangan je. Itu macam tapak tangan je. Kan? Cantik kan? Tak nampak mataharinya. Ni kereta bapak yang comel lagi cantik. Itu kolam. That's all. Itu adalah. Ya, bapak tengah dating. Okeylah. Itu sahaja video kali ini. Bye.